laju. Siapa laju angkat. Bagus Izara. Sebut Izara. 3. Okey, pilih dia. 3. Okey. 3. Okey. Baris ketiga. 29, 28, 27, Bangun, Fawaz. Pergi tengok, simpan. Bangun. Harry, bangun Harry. Verlyn, bangun. Pergi simpan. Tengok muka sendiri. Tengok muka sendiri. Bangun Harry. Ikut. Pergi. Yang meja belakang tak payah sibuk. Awak dah simpan kan? Duduk. Dah simpan, duduk.